等等等，你你你你，你先你。OK OK， 听我听我 ，OK， 读读，快点快点。一两啊！我破了，我破了！你说我这家怎么掉？你说我这家掉到哪里？你说我这家怎么？Akhirnya kini pasti kita kesana. Entah kemana, kenapa kau angkat tangan serendah? Oh, suara kau. Mami, where are you, mami? Mami, mami. Come here, baby. Come no, here, baby. I don't want you. Come here, baby. Come here, baby. Come here, baby. Seram siut main nampak dengan baby macam ni kaki dia jalan. Padan muka kau. Okay. Tolong. Sini, sini. Sini, sini. Siapa punya pakcik tu? Talk to the hand, man. Talk to the hand, man. Come on. So sekarang kita ni. Dia tak bukan boleh naik. Freddy over here trying to get a tan. Hey, hey, come on. Wait, wait, wait. What? Macam mana dia boleh ada kat atas? Ah, hey, apa hal kau? Teleport. Okay. Kau turun bawah dah tadi. Oh, patut aku macam pelik je. Kenapa aku kejap atas, kejap bawah? Hello. Sangkut dekat tangga. Okay. Eh, sekali tembak mati. Aku tembak tak mati kot. Dua kali aku habiskan peluru dia. Kau of sini. Of course, man. Hey. Aku sharp shooter. So kita ada kat sini, kita ada ada radio, ada. Apa dia buat kat situ tu? Apa kau buat? Kau buat apa? Kuali PUBG. Kuali PUBG. Kuali PUBG. Sini nampak tak? Kita main real PUBG, okey. Kita main real PUBG dekat sini. So kita ada kuali. Kau ambil, kau tunggu letak dekat kau punya depan ni. Kau letak kat sini, kau letak kat sini. Situ. Bukan dekat kau punya situ. Kau letak kat sini. Sini. Sini ha. Sini. Ah, ha, letak je. Eh, censored doh sini. Tak, kau punya ammo yang kau ambil tu, itu ammo aku yang dah kosong. Kau buat apa ambil? Magazine aku dah kosong tu. Memang tak boleh simpan. Wow, bosong. Kau nampak ni. Kau ada nampak ni. Eh, try nah, balik. Try pukul zombie. Laju. Pukul. Tak boleh. Ada lagi. Dia dah tunggu. Aku rasa tak boleh. Benda ni tak ada function ni. Tak ada function betul langsung benda ni. Oh, wei. Mana tu? Agak-agak. Kau agak-agak lah tembak dekat situ. Oh, kau nampak aku tembak mana kan? Aku nampak tu. Tu bukan tu. Aku tak nampak satu ammo pun. Hai, aku nampak aku ada tak dua. Nampak ammo. Bang, nah pegang. Aku rasa aku kena gembak eh. Tu. Tak ada. Tak ada. Hai. Damn it. Peluang kau cukup tak lagi? Banyak tak lagi? Entah, aku nak drop pun tak boleh. Maknanya aku lagi power daripada kau tu. Unlimited ammo. Kau tengok aku unlimited ammo ini. Bagus lah macam tu. Pati! Kejap. Pati okay. Sementara member tengah pukul, kita ambil peluru. Cacat kaki kau. Weh, ada Fatimah kat tepi tu. Okay. Fatimah pakai bikini. Fatimah, kau tak layak hidup dekat sini, Fatimah. Pergi dekat tempat. Sini tak ada pantai, Fatimah. Kau tengok dia marah kau, dia cakap kau. Tu lah, dia tahu tak sini tak ada pantai. Yang dia pakai baju macam ni buat apa? Apa masalah dia? Tak. Aku rasa. Baling dulu. Baling besok kan, baling. Hei! Hei! Pisol! Namun azam meneruskan.
Oh, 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 ada lagi, ada lagi, ada lagi. Aku lagi lu. Dah habis. And yes. Kau buat magic ke apa? Ya, aku buat magic. Kau tak eh, botol ni, nak botol ambil. Ni ada. Botol ni ada, botol ni ada. Tiba-tiba tak ada eh. Tu, dua, tiga. Si! Tu apa benda tu? Jangan tak sana, aku tengok tangan aku tadi. Aku tak pergi, aku tak pergi. Ni apa benda? Kantoi. Ha, nak tengok aku buat magic. Ni buat botol magic. Okay. Ha, ni buat botol hilang. Ha. Okay. Satu. Dua. Tiga. Eh, hilang, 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 hilang. Hilang tu, hilang tu. Hilang tu. Bodoh. Bodoh. Tengok, tengok. Ni, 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 ni. Lagi sekali. Okay. Okay. Tengok lah, tengok lah. Okay. Tu. Dua. Mari kita tengok. Tiga. Ha! Ha! Hilang. Ha! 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 Bisa lagi dah tu. Tolong, tolong, tolong. Tolong, tolong. Tolong, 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 tolong. Bisa lagi dah. Oh my god, oh my god. Ada macam James Bond tak? Mana kau? Oh, situ. Ada macam James Bond tak? Ada tu ada tapi tak. Tangan. Tak, ah. Tangan tinggal. Ah, tahu pun. Hei! Jangan, jangan pergi, jangan pergi, jangan pergi, jangan pergi. Okey, tak kena. Tak kena tu. Tak kena. No. Sudah. Sudah, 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 sudah. Arwah tu dah mati. Arwah tu dah mati dah. Oh my god. Eh, tak boleh lagi. Ui, apa pasal kau tinggi-tinggi kejap. Ui, kejap tinggi kejap rendang kau ni. Ui. Ui. Ha. Okay guys. So kita dah masuk dalam rumah. Peluru banyak. Aku seorang je yang boleh pakai peluru ni. Eh, mana kau? Hei. Ui, ui, bodoh. Ui, kau ni. Polis. Sini, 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 sini. Atas, atas, atas. Polis. Atas, atas, atas. Ramai, ramai. Tu, tu, tu. Haa. Tak pecah ke tu? Haa, mati. Dia punya cermin dia kalis peluru. Tu lah. Okey, okey. Haa, mati. Mati tau. Haa, eh, ada. Haa, tu lah aku tembak cermin. Tak pecah aku tembak ni, betul lah. Dia kat sana. Dekat sana. Dekat sana, Kak. Kak, dekat sana, Kak. Dekat sana, Kak. Akak belakang kau, Kak. Caca. Kak. Oh, Kak. Alright. Aku tak nampak apa ni. Oh, right. Makam letup. Tutup balik, tutup balik. Makcik, sorry saya ganggu, makcik. What you doing? Tutup. Chilling? Nah. Ah, tahu pun kau. Eh, boleh ambil wen tu. Tak boleh, kau je. Dia kata tulis lock to the host. See you, turn. No. Ayo, ayo, ayo. Bye-bye, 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 bye-bye. Fuck, here they come. Bye-bye. Masuk, masuk, masuk. Ayo! Wuih! Bukan dia. Eh, bukan dia, bukan dia, bukan dia. Ui, daripada dalam tak nampak luar, weh. Okay, sedia. Wah, bukan dia, bukan dia. Bukan dia keluar pintu. Okay, satu, dua, tiga. Oh my god. Okay, okay, aku cut sekali, aku cut sekali. Topeng. Aku cut sekali. Okay, okay, okay. Okay, no. Aku jadi Max Payne, Max Payne. Tembak, tembak, tembak. Aku tembak kaki. Aku tembak kaki, tembak kaki. Tembak kaki. Buka, buka. Nyawa aku bergerak ada ni. Oh, mana dia? Mati kau Salma, mati kau Salma. Kau tak lembik.
dah. Okey dah. Settle. So kita. Oh, buka topeng lu, buka topeng lu. Buka topeng ke, takkan topeng ke? Buka topeng lu. Muka kau sama je tutup. Buka topeng panas. Panas buka topeng kipas lu. Akhirnya kini pasti kita ke sana. Entah ke mana, kenapa kau angkat tangan surrender. Come to the mall. Point here di sini. Pistol. Ni sini. Pusing. Kau pusing arah mana tu? Suara kau. Alah, ada lagi. Mati. Ha. Siapa lagi mau langsi? Ui, bapak dia. Tolong, bodoh. Dia berlari. Kaki patah tu. Patah ke tukulai? Sianya kau. Kaki dia patah tu. Alah, sianya dia jalan. Alah, cucu baby. Buruk perangai weh jalan macam tu. Weh, mami. Mami, where are you, mami? Mami. Mami. Ni Canyon. So tu kat sini. Ni yang datang tadi ni. Ni yang datang tadi ni. Kau ajar tadi ni. Kau ajar. Sini. Eh, ada. Nah. Alright. Nah. Salah lah bawah sana lah kau ni. Okey. Tu betul burger. Hilang. Kau ada nampak ni? Kau ada nampak ni? Mana? Oh my god. Boleh buka ke? Buka weh. Siapa kat dalam? Buka weh. Aduh. Siapa kat dalam? Nah. Siapa dia dalam tu lama sangat? No mercy weh, no mercy. Tering. Kau ada granat tadi, baling dekat situ. Ada, sekejap. Macam mana baling dia? Baling. Buka pun belum. Itulah, aku cuba nak buka tadi. Dah, ni sekarang ni aku hold. Tapi jari aku dah terbuka. Tekan. Cukup baling. Mek. Kau baling. Lari! Menutup tak? Ui! Kenapa kau baling? Boleh aku baling? Tak boleh! On my way. Tiring. Weh, dia tidur atas ni. Lena dia tidur. Ni. Mati. Nak ambil ni. Dia panjat pagar kot. Bukan sini. Alamak. Atas tu. Sini. Atas. Itu tak boleh guna. Oh, lupa. Atas. Yes, kita kena pergi atas dulu. Alright, come on. Jom. Apa je kat sini ada? Macam tak ada apa pun kat sini. A blind man could have spotted this power line. Okay, cucuk di sini kuncinya. Yeah. Macam ni. Okay. Dia lari. Aduh. Aduh! Dia keluar daripada silap batu. Orang gua. Orang batu. Ya. Yeah. Salma, tiba-tiba keluar kat batu. Keluar kat sini? Ha. Tahu pun. Dia keluar kat batu. Terror dia keluar kat batu. Ha. Okey, jom. Alright. Mari sini kau. So nampaknya macam aku tak boleh menembak ah. Dekat sini balik. So tak payahlah kita nak jalan jauh-jauh. Okay, jom. Tu dia.
Kita akan selamat dan kita akan pergi ke dalam gua. Jap, macam mana aku nak buka ni? Alright. It goes nothing. Alamak, dia macam eh. Shut up. Damn it, Dutchman. Mana? Mana? Gila weh, ramai weh. Weh, bas jatuh. Bas jatuh. Okey, dah. Ada sini. Mari. Unlimited power. Come on. Hei, tak ada takut. Tengok tu dia punya suka. Dia punya suka tu. Apa aku datang? Apa pun pintu dia nak buka lambat betul. Bau tu buka pintu ah. Come on. Okay, well. Gelap weh. Gelap. Ha dah. Apa rasa kan? Ha? Apa rasa kan? Aku tak mahu itu. Ha, yelah. Dah jauh sangat dah ni. Ha, sekarang sekarang ni kita dekat tunnel kan? Itu ah. Ha, sama besok yang tunnel. Penat lah sebab kita berdiri. Kita berdiri, kita berdising. Aduh. Okay guys, I see you in the video. Bye. Okay. Okay, I see you also.